Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat pagi. Tuan-tuan, pagi ini saya ada baca satu artikel tentang satu company di US, bagaimana mereka sebenarnya apa itu keluar daripada masalah COVID-19. Maksudnya ramai company-company ataupun syarikat-syarikat yang bermasalah semasa COVID-19 ni. So ada satu cerita, company ni mempunyai lebih 150 branch di seluruh USA. Dia menjual, dia sebenarnya satu company farmasi, satu company farmasi, dan terpaksa menutup branch mereka, jualan mereka, kerana masalah COVID-19 ni. Jadi arahan kerajaan. Tapi mereka telah sangat lama dalam industri, lebih 60 tahun. Tetapi jualan bagi ubat-ubatan dan juga farmasi mereka telah menurun sebanyak hanya lebih kurang dalam 10% sahaja apabila berlakunya COVID-19 ni. Jadi CEO kepada farmasi tersebut telah membuat satu, orang kata, inovasi baru. Setiap branch mereka di seluruh di US telah diberikan satu arahan di mana membuat jualan melalui video ataupun melalui media sosial, beberapa ubat atau dan juga suplemen yang mereka mahukan, apa yang mereka maksudnya result yang mereka dapat dengan kerana mereka terkejut dengan result tu, kerana jualan mereka hanya pada 5 hari pertama yang mereka telah buat melebihi melebihi jualan sebulan yang mereka selalu buat. Maksudnya 150 branch tu semua sekali diarahkan menjual ubat-ubatan ataupun produk mereka melalui online dan fokus kepada video call, video. Mereka telah mendapat jualan lebih tiga kali ganda daripada produk yang telah mereka buat. So jadinya sebenarnya tuan-tuan, saya nak ceritakan pada pagi ini adalah, misalnya tuan-tuan meniaga sekarang, mungkin dah lama tak buka kedai, dah lama tak berniaga, tuan-tuan terpaksa dan tak boleh tunggu lagi. Ini dah raya ketiga, tuan-tuan terpaksa buat sesuatu. Antaranya adalah tuan-tuan perlu belajar bagaimana untuk onlinekan produk ataupun bisnes tuan-tuan. Dan perkara yang paling penting adalah menjual melalui video. Maksudnya produk-produk itu kira macam lebih kata go shop dalam TV tu kan. Jadi tuan-tuan kena belajar dan perkara macam tu. So mudah-mudahan tuan-tuan, so kita tengok, memang dah ada break ataupun dah ada satu result as a company, satu company di US as jual farmasis, jual ubat-ubatan. Dia orang jual melalui, orang kata, media sosial. Bukan sahaja mereka dapat jualan yang sama setiap bulan, tetapi melonjak sehingga 3 kali ganda. So tuan-tuan, so bangun hari ni, lakukan sesuatu untuk bisnes tuan-tuan. Mudah-mudahan tuan-tuan akan berjaya.
dan saya akan berjaya. Saya doakan tuan-tuan sihat dan selamat hari raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.